Alkitab dia padam pula Quran kita jika lo mempunyai ralat. Ya, cikgu lah. Jadi cikgu kena tengok ni apabila cikgu masuk dalam sistem dan nak fahamilah bagaimana sistem itu berfungsi. Okey lah. Okey, cikgu. Okey, ini apabila cikgu masuk ni cikgu. Ini menu yang cikgu akan lihat bila cikgu masuk. Cikgu akan masuk di sini yang saya kata ni di tepi ni. Di keluar menu masuk, dashboard, talian bantuan, daftar kemas gini. Daftar kelas ni jangan cikgu masuk ni. Daftar kelas ni jangan cikgu kerja kacau cikgu. Kerja kacau je ni hancur akan jadi nak rosak lah sistem kita. Maksudnya ada kelas yang orang ni buang ini buang ini, kita payah nak buat pelaporan-pelaporan pilihan je mana. Okey, cikgu hanya masuk di sini bahagian daftar dan kemas gini, dan cikgu masuk kepada pelaporan harian. Di sini ni kalau kita lihat ni, di keluar di sini ni borang pelaporan harian nama guru. Dan cikgu kena masuk ID D5 dulu. Perkara pertama cikgu kena buat, cikgu kena masuk ID D5 dulu. Nah, cikgu baca maklumat-maklumat di sini ni. Ya, klik daftar dan kemas gini, klik pelaporan PDP harian, baca maklumat berkaitan tempoh membuat pelaporan. Ya, di sini beritahu tempoh dia, nanti saya akan ceritakan lagi. Dan klik simpan. Cikgu nak? Ini adalah dia punya user interface dia. User interface dia pada mula-mula cikgu masuk tu. Okey. Yang ni yang cikgu nak beri perhatian cikgu nak. Okey, selepas pukul 6 petang hari biasa, cikgu boleh lagi mengisi pelaporan tu. Tapi data yang cikgu masuk ni akan dimasukkan untuk hari dia, esokan hari dia. Contohnya cikgu hari ni hari Sabtu. Cikgu contohnya lah. Contohnya hari ni adalah Isnin. Cikgu key in pelaporan cikgu pada pukul 6.05 petang. Pelaporan cikgu ni tak masuk pada hari ni. Pelaporan cikgu ni akan masuk pada keesokan hari dia. Nah, jadi kalau cikgu semua pelaporan cikgu, cikgu masuk pukul 6.30. Cikgu nak tengok pula pelaporan pada hari ni. Tak ada. Sebab pelaporan tu akan masuk pada hari keesokan harinya. Nah, dan cikgu juga boleh diberi kebenaran untuk mengisi 3 hari ke belakang. Kalau sesi sebelum ni kita ada 2 hari dia. Ini dan kemarin. Tapi SPDPR ni dia beri 3 hari tak termasuk hari ni. Kalau contohnya hari Rabu ni cikgu masuk hari Rabu, cikgu boleh masuk PDPR cikgu yang buat pada hari Ahad yang lepas cikgu. Nah, faham tak yang okay, ni? Jadi kita ada ruang sikit lah. Kita ada ruang untuk kita